Oke, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di The M Channel. Oke, kali ini tak ada intro macam ni, sebab member aku cakap asyik sama macam ni. Kali macam ni. Welcome to The M Channel. Oke, video kali ini aku nak review clip mic Boya by M1. Yang pakai ni yang untuk di rumah. Oke, mic mini untuk di rumah saya. Ni untuk vlog mancun. Jom kita layan video aku. Oke, ni sebenarnya ni aku dah buka dah, tapi nak acah-acah review. Sombong amat. Oke, kita tengok. Memang okey lah bagi aku untuk vlog, memang baik sangat. Dia bagi quality card. Okey. Dan dia dah bagi cara-cara untuk setting dah. Okey, cun ya. Jap. Okey, dan ini dia punya mic. Okey, untuk vlog yang tak nak pakai ni pun boleh. Kita boleh buka. Dan yang ni sesuai untuk vlog di luar kan. Kalau ada angin memang sesuai, ada motor kat pantai pun boleh. Dan dia ada bagi kaki dah, kabel. Okey ya. Okey, ni untuk GoPro ya, kamera. Yang ni untuk smartphone lah. Dia dah tulis dekat sini, smartphone. Dan dia ada bagi bag. Okey, kita kena tunjuk cara pasang lah. Petang tadi aku dah lagi cari, aku malah nak tengok kat Shopee, tapak dia. Yang silap aku aku tak tengok tripod patutnya dulu. Aku dah ada tripod, aku silap beli, aku beli yang jenis. Maksudnya tu dia untuk handphone. Bila kita nak pakai, nak letak mic atas dia ataupun tepi bawah, dia kena pakai tapak dia tu lah kan. Jadi aku cari di kedai gadget pun tak ada kedai handphone lah kan. Okay. Macam ni ya guys, senang ya guys kan. Letak macam ni ya guys. Ni masuk dia. Okey, dan nanti bawah ni dia akan ada kaki. Okey, kita letak kaki bawah tu. Okey, ingat smartphone. Okey, ini kamera. Bedanya macam ni kamera dah. Kualiti memang terbaik. Jom tengok video ni. Okey. Okay, geng, ini aku tanpa mic Aku tak pakai mic, aku hanya menggunakan mic Huawei Nova 4 info lah kan. Okey, test 3 2 1. Tes 3 2 1. Aku sekarang dekat tengah mendang ke ya. Okey, ni aku tak pakai dia punya ni lagi, saung dia. Okey, hangpa boleh tengoklah. Okey, dah akan dengar angin kan. Boleh lah, alah selesai untuk vlog. Sebab aku beli ni pun nak buat vlog kan. Okey, tadi aku lupa tapi KPB tak habis lagi. Aku nak pergi Kuala Polis kan, pantai. Tiba-tiba jumpa roadblock guys, patah balik guys. Okey, aku ingat tengah ni pun angin kuat lah. Okey. Test 3 2 1. 3 2 1. Aku belum guna sarung ni. Okey guys, ni aku dah guna clip mic Boya by M1 dan bersama kalis angin dia. Boleh tidak dengar angin ataupun tak. Test 3 2 1. Test 3 2 1. Okey, macam mana? Okey, aku boleh bagi pendapat klip mic Boya by M1 ni memang terbaik. Okey, Rn87 ringgit. Okey. Thank you. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share. Assalamualaikum. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea.